Let's go, kita terus untuk menyaksikan aksi di separuh masa yang pertama, menyaksikan pasukan Fortress City dan juga F4D masing tendang di pelawanan pertama untuk Forta dan juga F4D. Cari berbahaya pula adalah Nasirul Nakib yang berada di bahagian bawah, terlepas peluang kali ini, sedikit saja tersasar daripada pintu gol pasukan F4D. Payung Mokhtar, sentuhan kosong, ada tindakan baik di situ untuk jaringan pembukaan daripada pemain pasukan F4D. Kemal tak sampai, dapat dipintas Nasir Hakim, tapi ada kesilapan pula, peluang untuk jaringan daripada kapten pasukan Kafik yang meletakkan jaringan penyamaan itu. Satu jaringan cukup berkelas. Oh, kini bahaya peluang. Satu sentuhan, terkena tiang pula. Selamat untuk Shuaib. Oh, cukup sayang ataupun menerima dan daripada pemain berjersi 24 ini. Ikis saja tersasar untuk mengharap. Ada asakan peluang. Adakah berjaya Shoaib? Azrin ada tindakan yang cukup penting bagi diteruskan saja permainan itu. Itulah untuk rembatan lakukan, dapat diselamatkan daripada kena lepas peluang daripada pasukan F4D dengan satu rempatan dapat diselamatkan. Hal yang meletakkan jarak ataupun percubaan itu. Man. Dan juga Hairul. Oh, bahaya peluang. Untuk satu peluang. Tak tepat pula. Setelah kedudukan terapunan terbuka sebelah tadi. In swing and by. Oh, masuk Amir yang melakukan cukup menarik. Jadi dengan kemenangan disiapkan percuma daripada Amir, memberikan 3 mata yang cukup berharga kepada pasukan FOD. Untuk kesempatan Fortress City 1, FOD 2.